Remaja. Saya Nurel. Hai, saya Fitri. Sepanjang kita orang syuting, mula-mula kita orang stranger to each other. And then satu malam tu kita orang borak dan borak dan lebih tahu pasal diri sendiri. Kita orang jadi lebih rapat. Waktu kita orang first jumpa, which is dekat sini, and then dah sampai tempat kediaman kita orang. Kita orang tak ada borak. Betul. Tak ada borak tapi okay. Tengok each other lah. Macam tengok macam tu je lah tapi tak ada borak. So ada one night tu kita orang main game. And then that time baru kita orang borak, like borak serious. Hi, and I, ni. And then sampai sekarang, still borak. Betul. Mula-mula saya ingatkan dia seorang yang sombong. Dan saya tak ramai kawan yang daripada Sarawak. So saya macam nak borak ke tak nak borak, nak borak. Last-last. Ngam. Sombong ke? Nurel sombong ke? Nampak lah. First impression tengok Fitri ni, baik. Tapi kalau dah kenal dia, dia seorang yang sangat baik. Nurel sama yang sweet, cute, cantik, adorable. Banyak pula. Banyak pula. So, dia seorang yang funny lah. To me yang buat dia interesting, funny. And then gelak dia sangat special bagi saya. Kalau dia gelak ni, tingkat 16 pun boleh dengar. Okay, Fitri. Caring, sweet, baik hati. I don't know. Tapi Fitri sangat baik. Oh, dia nak interview, dia nak interview seseorang? Sangat baik. Sangat sweet, sangat caring. Itu dia. BFF. Kita orang each other focus on the competition more. And kalau fokus. Orang kata kalau ada jodoh akan bertemu. Mungkin, mungkin insyaAllah, tak tahu. Yes. Tak tahu. Berapa persen tu agak-agaknya? Ha? Persen? Ha? saya dah cakap banyak biar dia cakap pula. I rasa like 50 or 50% kot. Cuba tanya dia. One eternity later. 52% Kita orang waktu kita orang first kenal, I cakap I takut ular. And yes. Dia pun takut ular. Waktu tu lah kita macam, oh kita sama takut ular. I geli dengan ular. Geli dengan ular lah. Kalau bukan orang sebelah, rasanya tak ada orang lain pun. Ya, yeah, betul. Setuju. You setuju ke? Ini betul-betul you. Ah, fikir tak apa. You fikir je. I okay. No comment. I setuju sebab I nampak dia seorang yang sangat ice lesson nak bercakap. So dengan Dewi yang lain, I'm not sure yet. Tapi setuju. Dengar dia cakap I'm not sure yet. Siapakah itu?